semester 2 ni apa yang kamu akan belajar. So ini apa yang kita akan belajar, akan ada 9 chapter untuk semester 2. So kalau kamu tengok nanti dekat video, kalau kamu tengok video-video saya yang dulu ataupun video-video dekat unit maths yang dulu, ada 10 chapter. Okay, so maksudnya ada syllabus barulah dan chapter pun ada yang ditukar-tukar. So kenapa dia jadi macam tu? Okay. So please take note chapter-chapter syllabus yang baru ni nanti saya akan bagi dekat kamu. So kita akan mulakan dengan numerical solution, which is numerical solution ni sangat pendek, 1 jam pun dah boleh habis sebenarnya. Okay, 1 jam tutorial, 1 jam lecture. So sebab tu saya buat lecture hari ini supaya kita boleh faham macam mana nak buat dan kamu boleh terus buat tutorial hari ini dan esok kita boleh habiskan. Okay, and then kita akan masuk chapter integration. Integration sangat panjang. And then untuk chapter 3 kamu akan belajar first order differentiation equation. And then kita akan belajar conics, vectors, data description, and the rest daripada chapter 6 sampai ke chapter 9 tu ialah tentang statistics. Okay, data description, probability, random variables and special probability distributions. So ini yang apa yang kamu akan belajar sepanjang semester 2 ini, sepanjang 18 minggu kita punya SAM 2 lah. Okay, so tanpa membuang masa kita teruskan dengan chapter 1. So chapter 1 namanya ialah numerical solution. So kalau dalam previous syllabus, kalau kamu tengok dalam buku rujukan ke ataupun video-video yang dah ada dekat YouTube, video saya pun dekat YouTube, dia ialah chapter 3. Okay, untuk SAM-SAM yang lepas, dia berada di chapter 3. Dan sekarang dia berada di chapter 1 dan ada 2 subtopik sahajalah. Okay, so apa ini numerical solution? So make sure ada calculator kamu bersama kamu. Okay, so untuk first subtopik kita ada numerical solution of equation. So learning outcome kita is to approximate a root. Okay, so bila cakap pasal root ini ialah nilai x lah. By graphical or searching for sign change. Okay, ataupun by graphical ataupun ini dipanggil sebagai algebraic method lah. So apa benda sebenarnya ni? So dekat sini dia kata many equation cannot be solved exactly. So let's say kalau biasa kita buat, kita ada 2x is equals to x minus 1. So kalau susun kamu dapat x equals to 1. X equals to negative 1. Okay, so ini linear equation yang biasa yang memang kita boleh solve untuk cari nilai x kita. Tapi contoh kalau saya ada equation x to the power of 3 minus exponent x equals to 0. So macam mana kita nak cari nilai x kita? Kalau saya susun x cube equals to exponent x. Okay, contoh susun. So macam mana nak cari nilai x? Apa yang kamu nak buat? Takkan kita nak cube root dekat sini? Cube root kan dia. Okay, x equals to cube root exponent x. Masih lagi tak boleh cari x. Contoh nak lonkan both side. Sini akan jadi x, sini akan jadi ln x cube. Masih lagi tak boleh cari nilai x. So inilah apa yang kita akan buat dekat dalam chapter ini. Okay, di mana kita tak boleh cari nilai x by using linear equation macam kita biasa buat lah. So ada method dia. Contoh lagi kalau saya bagi equation cos 2x equals to x. Okay, macam mana nak cari nilai x? Okay, ini x dah jadi subjek tapi ada x kat sini. So kalau kita inversekan sign dia, still tak boleh. Kamu akan dapat inverse cos x dekat sini. Okay, so kita tak boleh terus cari nilai x. So apa yang kamu akan buat dekat sini ialah there are 2 methods which is find approximate value and improve this value by iterative process. So iterative process yang kita akan belajar dekat sini ialah subtopik 2. Okay, which is kita akan belajar Newton-Raphson. Okay, tapi tu kejap lagi. Kita tengok dulu apa yang kita akan buat dekat sini. So dekat sini dia kata we have to find the initial value. So macam mana nak cari initial value? So macam apa yang dekat learning outcome tadi cakap, by using graphical ataupun algebraic method. So graphical ada 2 cara. Bukan 2 cara lah, 2 case sebenarnya. Contoh, graph y equals to fx. Ada satu sahaja function. Contoh saya ada graph y equals to x cube. Okay, function y equals to x cube. Saya nak cari initial value dia. So kalau kita lukis graph y equals to x cube, bentuk dia akan jadi macam ni. Okay, so apa initial value tu? Initial value ialah ataupun initial value ataupun real roots are the point where the curve cuts the x-axis. Okay, so dia cut the x-axis dekat x equals to 0. So kita akan ambil x equals to 0 sebagai real roots kita. Okay,
Boleh faham ke? Okay ke semua orang? Dengar ke saya ni? Dengar. Yes. Okay, alright. Okay, so itu kalau kamu ada satu function. Okay, so let's say kalau kamu ada dua function. Dia bagi kamu y equals to fx, y equals to gx. So apa yang kita buat? Nama pun graphical. So kita kena sketch both of the graph and then kamu kena pastikan the real root are the point of intersection between two graph. Maksudnya kena ada point of intersection. Okay, so untuk graphical method basically kita ada dua step lah. Satu ialah sketch dan step yang kedua mesti kena ada conclusion. Okay, kena ada conclusion. Kenapa saya cakap kena ada? Sebab ada markah. Okay, sekejap lagi kita tengok macam mana nak buat conclusion tu. Alright, so kita tengok dulu macam mana nak buat graphical method. So example 1 show that there exists a real root. Dia suruh show between 1, 4. 1, 4 ni ialah interval of the equation ln x plus x minus 4 equals to 0 by using the graphical method. So ln x plus x minus 4 equals to 0. Kita boleh pecahkan ini kepada 2. So kalau kamu tengok kat sini kita ada, dia suruh rewrite fx equals to 0. Okay, in the form of fx equals to gx. So ini ialah fx equals to 0 kita. So kita nak rewrite dalam bentuk macam ni. So apa yang kita boleh buat ialah kita ada ln x plus x minus 4 equals to 0. So kita rewrite dia balik. Kita pecahkan 2, ln x equals to x minus 4. Okay. So kita dah buat dalam bentuk macam ni, which is kita dapat fx kita sama dengan ln x, gx kita sama dengan x minus 4. So kita ada dua function dekat sini. So apa yang kita nak buat dengan dua function, kita kena sketch lah sebab dia suruh using a graphical method. So basically apa yang kamu belajar dalam chapter 5 last semester, itu semua sikit sahaja. Bukan, dekat chapter 5 last semester tu benda tu banyak. Tapi dalam chapter ni dia jadi sikit sahaja. Okay, mesti kamu kena tahu setiap shape kamu untuk kamu sketch graph ini. Okay, so graph ln x. Kita lukis graph ln x. Basically macam ini. Ingat graph ln x ada vertical asymptote, which is x equals to 0. So, ini graph fx kita. Graph x minus 4. Graph x minus 4 ialah positive linear. Sekejap. Salah kan ni? Ini 4 minus x kan? 4 minus x. Okay, so gx equals to 4 minus x ialah graph positive linear, negative linear. So negative linear dan y asymptote dia ialah 4. So kita just simply lukis graph kita macam ini. So ini ialah gx kita. Okay, so dekat sini kita ada x-intercept untuk graph fx kamu ialah 1, x-intercept untuk graph gx kita ialah 4. So ngam lah sebenarnya dia kata there exists a real root between 1, 4. So between 1, 4 ada real root. So real root tu macam mana kita nak cari? And kat sini dia suruh show, dia suruh show, first step kita mesti kena sketch, second step kita mesti kena ada conclusion. So apa conclusion kita? Since there is one intersection point between 1, 4. So since dia suruh show, kita bagi tahulah there is a real root between interval. Okay, simple je, itu sahaja. Okay, yang penting kamu tahu sketch and then buat conclusion kita. Boleh faham? Boleh, Miss. Okay, alright. So kita pergi soalan example yang kedua. Okay, so ini memang dia dah pecahkan kepada dua function. Draw graph y1 equals to x, y2 equals to exponent negative x on the same coordinate axis. Okay, so kita sketch graph kita. Step pertama, y equals to x, simple je lah. Passes through the origin.
y equals to exponent negative x. Exponent negative x, graf exponent ialah horizontal asymptote. So positive y, negative x. Positive y, negative x. So daripada kuadran yang kedua. So dia akan pergi ke sini. Okay. Okay, so ini ialah graf y2 kita. Okay, so sekarang soalan ni tak bagi apa-apa interval. Okay, tak bagi apa-apa interval. Dia suruh estimate the root of the equation x plus exponent negative x. So apa yang kita nampak dekat sini ialah ada satu intersection point dekat sini. Okay, so kita tahu yang ini boleh jadi roots dia. So daripada interval mana ke mana, so kalau kamu nampak dekat sini interval kita ialah from 0. Graf eksponen ni berterusan sampai infinity. So it can be any interval. Okay, contoh saya pilih nilai 1 dekat sini. Ataupun any value lah. Contoh saya pilih nilai 5 dekat sini. 0 to 5. Contoh. Okay, so dia suruh estimate the root of the equation x plus exponent negative x equals to 0. So basically boleh choose any value yang rapat dengan 0. So sebab kita punya real root kita berada di sini. Okay, so we can just choose, terus boleh buat conclusion, since there is an intersection point between the interval. So kita boleh cakap the real root exists. So since dia suruh estimate kita punya root, kita boleh estimate x kita is equals to 0.5 ataupun x equals to 1. Ini nilai yang rapat dengan 0 lah, sebab kalau kamu nampak nilai intersection point kita ni rapat dengan kita punya 0. Okay? So that is how you find your root. Tapi tengok dekat sini dia kata estimate. Okay? So macam mana kita nak cari nilai x yang betul-betul? Okay, nilai x yang betul-betul. Itu akan kamu tengok dekat subtopik 1.2. Sekejap lagi kita akan tengok. Okay, so itu macam mana kita nak tahu initial value kita by using graphical method. So now let's see. Macam mana kita nak cari initial value kita? X kita, x naught lah sebenarnya. Initial value ni kita tulis sebagai x naught. Okay, which is ini akan tolong kita dekat 1.2 nanti. Okay, so macam mana nak cari initial value kita by using algebraic method? Okay, so tengok dekat sini. Okay, so by using algebraic method, what we have to do is, we have to find values A and B. So apa A dengan B ni? A dengan B ialah kamu punya interval. Okay, interval yang macam kita tengok dekat sini tadi. So ini interval kamu. So ini A, ini ialah B kita. So find two values of A and B such that FA and FB have different sign. Okay. So itu sajalah, maksudnya satu kena positif, masukkan nilai A, maybe kena jadi positif, masukkan nilai B, maybe kena jadi negatif. Okay. So kita terus tengok example 3. Lebat betul je ni. Semua orang okey? Masih lagi bersama saya? Okay, Miss. Okay. Alright. So tengok example 3. Find the approximate value of the equation ln x plus x minus 2 equals to 0 between 1, 2 by using algebraic method. Okay. So apa yang kita nampak dekat sini? Kita ada ini. Okay, ln x plus x minus 2 equals to 0. So kita boleh lightkan. Tulis dulu. Ln x plus x minus 2 equals to 0. Okay, so kita lightkan fx sebagai function kita, which is ambil sahaja ln x plus x minus 2. So apa yang kita akan buat seterusnya, dia kata find the approximate value for the between interval 1, 2. So ini ialah nilai A kita. Ini ialah nilai B kita. So apa yang kita kena buat, kita just substitutekan. So substitutekan nilai A kita which is 1
Ada ln 1 tambah 1 tolak 2 sama dengan kat sini kamu akan dapat negatif 1. Okay, which is negatif 1 ialah negative value. So substitute pula 2. Which is kamu akan dapat ln 2 plus 2 minus 2. Which is dekat sini kamu akan dapat 2 minus 2 akan dapat 0, which is kita dapat ln 2. Ln 2 ialah nilai positif. Okay, nilai negatif. Ini ialah positif. Okay. So apa yang kamu kena buat dekat sini, since satu nilai, masukkan nilai A dapat positif ataupun negatif, maksudnya ada different sign lah. Okay, so kita tahu there is a real root. So macam mana nak bagi tahu dia? So first step tadi, sub value. Make sure satu positif, satu negatif. Dan step yang kedua sama juga, mesti kena ada conclusion. Okay, mesti kena ada conclusion sebab ada markah dekat situ. So conclusion dia macam mana? Since there is a sign changes, between 1, 2, there is a root lies between the interval. Okay, so inilah conclusion dia. Mesti kena tulis conclusion sebab ada markah untuk conclusion. So basically algebraic method, just substitutekan value of A, substitutekan value of B. Kalau ada different sign dekat sini, terus buat conclusion. Since there is a sign changes, so there is a root lies between the interval. Okay. Alright, tengok satu lagi example. Example 4. Show that the root of the equation 3 power x is equals to x cubed lies in the interval 2.4, 2.5. Okay. So ingat, kita kena sekalikan dia kena equalskan to 0. Okay, function kita tu kena equals to 0. So apa yang kita boleh buat, kita kena susun lah. So kamu akan ada 3 power x equals to x cubed. So susun bagi dia equals to 0. So you'll get 3x minus x cubed equals to 0. And that will be our fx. Okay. So simple saja, just substitutekan 2.4, substitutekan 2.5. So f 2.4 is equals to 3 2.4 minus 2.4 power 3. Berapa jawapan dekat sini? Tolong kira. Berapa? 0.1426. 0.1 lah. Kat sini? 2.5? Negative 1.7. Negative 1.7? Betul ke? 65. Negatif 0.03654. Macam salah je tu. Sekejap. 2.5. Okay. Negative 0.04. Ya. Salah kira kali tu tadi. Ya, Miss. Okay. Right, tengok balik Alright, so kat sini kita boleh nampak satu positif, satu negatif. So this one is positive, this one is negative. So tak payah buang masa, terus tulis kita punya conclusion. Since there is a sign changes, between 2.4 and 2.5, okay, simple je. Alright, so sekarang selesai dah 1.1 kita, which is apa yang kita buat dekat 1.1 ialah kita nak cari initial value. Okay, which is nak cari x naught kita sebenarnya. Okay.
So macam mana, biasanya dia suruh show lah. Okay, untuk 1.1 ni dia akan suruh show lah. So macam mana nak show? Satu ialah by using graphical method, which is mesti kena ada intersection point. Okay, so itu ialah initial value kamu ataupun ada root. And then by using algebraic method ialah mesti kena ada sign changes. Okay, itu untuk show. So macam mana nak cari initial value tu sebenarnya, ataupun kita panggil sebagai x0, sebenarnya kita boleh cari nilai yang between the interval. Okay, maksudnya contoh kalau dekat sini interval kamu 1 dengan 2, between 1 dengan 2, x0 kita boleh ambil nilai yang di tengah-tengah, okay, which is 1.5. Contoh dekat sini, between 2.4 dengan 2.5, kita boleh ambil nilai 2.45. Okay, itu initial value kamu. So, 1.1 ni akan tolong kita dekat 1.2, which is apa yang kita akan buat dekat 1.2 ialah kita akan belajar Newton-Raphson method. So apa tu Newton-Raphson method? So learning outcome kita ialah find the root. So obviously kita nak cari nilai x lah. Okay, so ini nilai x yang betul, bukan yang estimate tadi. Okay, bukan yang kita ambil nilai yang tengah-tengah. Ini memang kita nak cari nilai yang betul-betul dia. Okay, sebab kita tak boleh susun macam tadi. Equation ni, kita tak boleh nak cari x dia. Okay, tak boleh nak susun untuk cari x dia. So apa yang kita nak buat untuk cari x dia ialah by using Newton-Raphson method. Okay, so macam mana nak guna Newton-Raphson method? So, ini steps dia. Kita go through teruslah example dan step terus. So, tengok soalan dulu. Using Newton-Raphson method, find the solution of fx equals to x plus exponent x near x equals to negative 0.5 to 4 decimal places. Setiap perkataan tu penting, termasuklah yang ini, 4 decimal places. Okay, so ini function kita. Ini fx kita. Bila dia bagi x equals to negative 0.5, ini ialah x0 kita. Okay, ini ialah initial value kita lah basically. So first thing, step pertama, find fx, find f prime x. Sekarang bawa pula chapter 9, kena pandai differentiate lah. Chapter 9 last semester. Okay, so step yang pertama, fx dia bagi kita ialah x plus exponent x. F prime x kita differentiate x dapat 1, differentiate exponent x dapat exponent x. Saya harap semua orang ingat lagi macam mana nak differentiate. Ingat lagi tak? Ingat. Ingat. Okay. Alright. So step yang kedua, choose a first approximation to the root of the equation fx equals to 0. Okay. So untuk soalan ni tak ada masalah sebab memang dia dah bagi dah. Inilah kita punya first approximation kita, which is x0 kita lah. So step yang kedua kena tahu x0 kita. So x0 dia bagi kita negative 0.5. Okay, step yang ketiga ni yang penting, which is ini ialah formula untuk Newton-Raphson method, which is ataupun kita panggil sebagai iteration lah. So macam mana nak buat dekat sini, ini ialah formula dia. Xn plus 1 equals to xn minus fx over f prime x. So kita akan tulis dulu. Step yang ketiga, kita tulis formula kita dan mesti kena tulis. Saya nak kamu semua tulis. Okay, jangan tulis yang ini. Tulislah terus. Kamu ada fx, ada f prime x kita kan. So kita tulis xn minus fx kita ialah yang ini. Xn plus exponent xn over f prime x kita ialah ini. 1 plus exponent xn. So kamu mesti tanya apa benda n ni? Apa benda n plus 1 ni? Kan saya cakap Newton-Raphson method ni ialah iteration. Kita akan buat beberapa kali. So make sure tulis kamu punya n ni. Okay, formula ini kena tulis. Dekat x kamu mesti kena tulis n. Okay. So sekarang apa yang kita akan buat ialah kita akan substitutekan first iteration kita. Okay, which is x0. So bila kita substitutekan x0 dekat sini, bila ini 0, sini mestilah jadi 0 tambah 1 mestilah jadi x1 kita. So first iteration kita x1 equals to negative 0.5. So substitutekan sahaja first iteration kita dekat formula ini. Okay. So sekarang boleh tekan calculator. Sambil-sambil tu boleh tekan calculator dan masukkan semua ini dalam calculator kamu. Sambil tu tengok dekat sini.
ada reminder. Reminder ni untuk step yang ketiga kita, which is apa yang kita tengah buat sekarang ni. Substitutekan Newton-Raphson method kita. Answers in working solution must have extra 1 decimal places. Sebab tu saya cakap, kita kena take note berapa yang dia minta. Okay, so bila dia minta 4, dekat step ketiga ni kita kena bagi 5. Okay, lebih tak apa, jangan kurang. Okay, kita tak nak kamu bundarkan terlalu awal. Bila kamu bundarkan terlalu awal, jawapan kamu akan salah. Okay, so please take note. Soalan minta 4, dalam jalan kerja mesti kena 5 atau lebih lah. Lebih lagi bagus. Jangan letak panjang sampai 200 decimal places pula. Okay, reminder yang kedua, 2 step of substitution must be shown. Apa 2 step of substitution? Inilah step of substitution kita. Okay, so mesti kena tunjuk untuk 2 step yang pertama. Maksudnya untuk X1 dan juga X2. Okay. Ada yang dah dapat jawapan dekat sini? Negative 0.566311. Negative 0.5661. Okay. So 1, 2, 3, 4, 5 decimal places. Okay. So reminder yang kedua tadi, 2 step of substitution must be shown. So mesti kena tunjuk yang kedua lah. Which is nilai yang kedua iteration kita. So ini tadi ialah X0 kita. So seterusnya ialah X1 kita lah. Which is jawapan dekat sini kita akan substitutekan dekat X kita. So kita ada negative 0.56631 minus negative 0.56631 plus eksponen negative 56631 over 1 plus eksponen negative 0.56631. Okay. Masuk dalam kalkulator. Which is supposedly kamu akan dapat negative 0.56714. Betul? Betul ke? Dapat? Dapat. Okay. So sekarang kita dah dapat nilai X2 kita. So teruskan lagi untuk X3. So untuk X3 ni tak payahlah tunjukkan ini dah. Kamu boleh terus masukkan ini negative 0.56714 dekat dalam kalkulator kamu dan terus bagi final answer dekat sini. Okay. Which is bila kamu masukkan nilai ni dekat formula ini, kamu akan dapat jawapan untuk X3 kamu negative 0.56714. Okay. So apabila kita nak buat ni? So apa yang kita boleh tengok dekat sini? Repeat the process until the answer agrees with specific number of decimal places. Apa maksudnya? Kita boleh stop bila jawapan kita dah sama. Ni jawapan yang 5 decimal places tadi yang extra 1 decimal places tu dah sama. So tengok X2 yang kamu kira 56714. Okay, kamu masukkan X3 pula, kamu masukkan nilai ni, nilai yang ini dekat dalam formula ini, kamu masih dapat negative 0.5674. So dekat sini kita dah boleh stop dan kita boleh ambil jawapan kita. So X is equals to, ingat jawapan akhir dalam 4 decimal places. So kita terus boleh ambil negative 0.5671. And that is how we find the value of X. Okay. Or the equation that cannot be solved. Boleh faham? Okay ke? Okay, Miss. Okay. Alright. So sekarang kita tak nak buang masa dan substitutekan satu-satu. So kita ada kalkulator. Semua orang ada kalkulator. Keluarkan kalkulator masing-masing dan abaikan iklan yang ada dekat atas tu. Okay. So kamu ada kalkulator. Obviously kamu tahu macam mana nak masukkan nilai X. Okay. Walaupun kalkulator saya dekat sini lain sikit dengan kalkulator kamu tapi function dia masih lagi sama. So apa yang saya nak kamu buat dan saya nak kamu guna juga function ini. Okay, ini ialah kita punya formula. Okay, so kita akan masukkan nilai formula kita. Bukan nilai formula, kita akan masukkan kita punya function dekat dalam calculator kita. Tekan X minus fraction
X plus exponent, mana power? Power X 1 plus exponent. Macam nak tekan power kat calculator? Okay. Okay, so ini substitutekan ini dekat dalam kalkulator kamu. Saya rasa semua orang boleh substitutekan kan function nilai X dekat dalam kalkulator kan? Okay, substitutekan ini, tekan sahaja calculate dan terus masukkan kita punya initial value kita, negative 0.5. Negative 0.5. So, equal, ini ialah nilai kita, negative 0.56631. So, apa yang kita dapat? Negative 0.56631. So, untuk dapat nilai X yang seterusnya, tekan calculate, answer sama dengan, terdapat nilai yang seterusnya negative 0.56714. Okay, so untuk X2. So, untuk cari X3, calculate, answer sama dengan negative 0.56714. So, ini X3 kita. So, kita dah boleh stop dan terus ambil jawapan mengikut soalan for decimal places. Okay. So, saya memang nak suruh, memang kamu wajib guna kalkulator. Jangan kira satu-satu substitute dalam kalkulator satu, jangan. Okay, buang masa dan kemungkinan untuk salah tu besar. So, terus substitutekan nilai X ni sahaja dekat dalam kalkulator kamu. Okay, tapi kena ingat, first dengan second mesti kena tunjuk jalan kira kita. Okay, alright, kita terus kepada soalan yang seterusnya. Example 6. Semua orang okay? Boleh? Faham? Okay ke? Boleh, faham. Alright. Okay, kita pergi example 6. Okay, example 6 ni ada dua part. Ada two part of the question. Which is part yang pertama tadi 1.1 dan juga 1.2. So first part ialah show that equation 2 sin x minus x equals to 0 has a root between x equals to 1 and x equals to 2. So tak nak buang masa, kita tak nak lukis graph sign semua, kita buat cara yang senang which is algebraic method. Okay, so kita ada fx equals to 2 sin x minus x. Sebelum itu apa-apa yang kita buat, bila nampak trigonometry dan tengok nilai value kita radian, ambil kalkulator, tekan mode, tukar dalam radian. Okay, nampak je trigonometry, terus fikir mode dia radian ataupun degree. Okay, so semua orang tukar kalkulator dalam mode radian. So saya pun tukar kalkulator dalam mode radian. Cheese macam mana nak tukar? Mode saya pun tak tahu macam nak tukar. Oh sini. Okay. Alright. Okay, semua orang dah tukar dalam mode radian. So macam mana kita nak show ini ini yang dia suruh kita buat sebenarnya, show. So show that the equation has a root between x equals to 1 dengan x equals to 2, maksudnya kena tengok sign changes lah, mesti kena ada sign changes. So substitute kan, nilai 1, 2 sin 1 minus 1. Substitute kan nilai 2, 2 sin 2 minus 2. Untuk 1 dapat berapa dalam kira? 0.6829. Okay, 0.68. Untuk 2? 0. 0? Betul ke 0? Jangan letak 2 tolak 2 pula. Ini Negative 0.1814. negative 0.18. Okay. Okay. Okay, so ini greater than 0, ini less than 0. So kita nampak ada sign changes. Jangan lupa conclusion kita. Since there is a sign changes, walaupun boring tulis conclusion ni, kena tulis juga. Between interval 1, 2, there is a root lies between the interval.
Okay, so settle the first part of the question. So bila soalan suruh show, mesti kena ada conclusion. Tunjuk substitution, tunjuk conclusion. Alright, so pergi kepada second part of the question which is find the root of the equation by using Newton-Raphson method. Dan juga kena fokuskan dia cakap 2 decimal places. So dekat jalan kira kamu mesti extra 1. 3 lah, 3, 4, 5 tak ada masalah. Okay, yang penting jangan kurang daripada 2. Jangan 2, jangan kurang daripada 2. Okay, so nak guna Newton-Raphson method. So sekarang kita punya cerita yang kedua lah. Cari Newton-Raphson method. So first step, mesti kena ada fx kita. So fx kita ialah 2 sin x minus x. So f prime x kita differentiate sin x dapat cos x, differentiate x dapat 1. Okay, alright. So second step kita mesti cari kita punya initial value kita. So dekat sini, soalan tadi dia ada bagi. Okay, soalan ni dia ada bagi. Ini. So untuk soalan ini, dia tak ada bagi. So macam mana kita nak cari initial value? So macam saya cakap dekat 1.1 tadi, kita boleh ambil nilai yang di tengah-tengah interval kita. Okay, so macam mana nak cari x0? Nilai di tengah-tengah. Okay, macam mana dalam bahasa Inggeris tu? In the middle lah, okay? In the middle between 1, 2. Sebenarnya 1.1, 1.2, 1.3 pun boleh, tak ada masalah. Tapi bila kamu pilih nilai yang dekat, 1.1 tu kamu punya iteration tu akan jadi banyak. Okay, dia akan jadi x1, x2, x3, x4, dia akan jadi lebih banyak lah. Okay, so kalau kita ambil nilai yang di tengah tu dia lebih spesifik dan mungkin iteration kamu akan kurang lah. So dekat sini between 1 dengan 2 kita akan pilih x0 kita 1.5. Okay, so sekarang subkan kita punya formula. Which is formula kita ialah xn plus 1 xn minus fx which is 2 sin xn minus xn over f prime x, so 2 cos xn minus 1. Okay, so sekarang untuk cari nilai pertama kita ialah x1 equals to 1.5. Ingat the first two mesti kena tunjuk substitution dia. So 2 sin 1.5 minus 1.5. Okay. Over 2 cos 1.5 minus 1. Okay. So macam apa yang saya cakap tadi, untuk mudahkan kita keluarkan kalkulator kita. Make sure dah berada dekat dalam mode radian. So substitutekan je lah. Kita masukkan dulu kita punya formula kita ini. So kita ada x minus fraction 2 sin x minus x 2 cos x minus 1. Okay, so dah masukkan kita punya equation dekat situ. Tekan calculate. So masukkan first value kita ataupun initial value kita 1.5. Tekan sama dengan, so itu ialah nilai yang pertama. Which is kita ada, so soalan minta 2 decimal places, so dalam jawapan mesti kena bagi 3. So dekat sini dia akan jadi 2.077. Okay, walaupun kamu boleh terus dapat jawapan tapi kena ingat first dengan second mesti kena tunjuk substitution. So second iteration kita, ambilkan first value kita tadi ini, substitutekan, so kita akan dapat 2.077 minus 2 sin 2.077 minus 2.077 over 2 cos 2.077 minus 1. Okay, so jangan buang masa, kita dah ada dekat sini, tekan calculate, tekan answer, sama dengan 1.911. So terus letak jawapan kita 1.911. Nampak kawan saya?
Boleh? Okay ke? Masih lagi bersama saya? Okay, masih. Alright. So seterusnya, nampak ni masih lagi tak sama. Ini jauh sangat beza ni. Okay, so kena teruskan lagi. So untuk yang seterusnya, untuk X3 tak perlu substitute dah, terus bagi jawapan kita. So tekan calculate, tekan answer sama dengan. So kita ada 1.89896. Okay, 896. Kita ambil lebih tak ada masalah, lebih pun boleh. Lebih lagi bagus sebenarnya. Yang penting bukan 2, bukan kurang daripada 2. So masih lagi tak sama. Okay, sini X2 dengan X3 masih lagi tak sama. So kita kena teruskan lagi lah. X4 sama dengan, tekan lagi calculate, answer sama dengan 1.896. Sekejap, ini ke jawapan dia? Betul. Okay, so 1.895. 1.895. Sebelah dia 4 kan. So untuk X4 kamu ialah 1.895. Okay, masih lagi tak sama. So kena teruskan lagi. X5. Walaupun nilai dia kecil 0.0001 yang di belakang ni tak sama, kita kena teruskan lagi. So calculate answer sama dengan, sudah. Sekejap saya masukkan balik. I 1.895. Okay, so jawapan seterusnya kita ada 1.895 juga. So, untuk X5 kita ada 1.895. So dekat sini kita dah tengok nilai dia sama. Okay, ini dengan ini exactly the same untuk 3 decimal places tu. So kita boleh tutup dah, boleh berhenti dan terus boleh concludekan jawapan kita. Ingat dia minta dalam 2 decimal places. So 2 decimal places kat sini 1.89. So dekat sini sebelah dia 5. So bawa pergi sebelah, bundarkan. So jawapan akhir kamu ialah 1.90. Okay, 2 decimal places. So that is how we do Newton-Raphson method. Okay. So kena ingat 2 reminder tadi. Substitution masih kena tunjuk untuk 1 dan 2. Dan dalam working solution mesti extra 1 decimal places. Okay. Sebab kalau kamu ambil 2, kamu akan berhenti dekat sini. Jawapan kamu akan salah nanti. Okay. Bukan sahaja jawapan salah, jalan kira pun salah juga. Okay. Alright, boleh tu semua? Are you guys okay? Boleh. Okay. Okay. Boleh. Kita ada beberapa minit lagi dan kita teruskan kepada example terakhir kita. Okay. By using X equals to 2. Okay, soalan baik dengan kita. Soalan bagi X0. Ini ialah X0 kita. By using X equals to 2 as an initial value, use Newton-Raphson method to find approximate value of cube root 15. Give your answer correct to 3 decimal places. So terus dalam kepala kamu masukkan yang kamu kena letak extra 1 decimal places dalam working solution kamu. Okay, tetapi dekat sini apa effects kita? Tak ada X pun. Dia bagi ini sahaja, cube root 15. Tak ada X pun dekat dalam cube root 15 tu. So ini soalan special sikit lah. Okay. Dia, apa yang kita kena buat dekat sini. Okay. So apa yang kita kena buat dekat sini ialah kita kena letkan ini sebagai X kita. So untuk cari function fx kamu, kita letkan ini sebagai X kita. So apa yang kamu akan ada ialah kita ada X equals to cube root 15. Okay. So kita bukan nak cari nilai X, kita nak cari fx kita. So kita susunkan cube root ni pindah sebelah sini akan jadi X cube. Sini akan jadi 15. Okay. Pindahkan 15 ke sebelah pula, kita ada X cube minus 15 equals to 0 and that will be your fx. Fx equals to X cube minus 15. Okay. So please take note, kalau soalan bagi kamu value macam ini sahaja, dia suruh find approximate value of ini sahaja. So apa yang kita kena buat ialah kita kena letkan. Let X. Okay, kita kena letkan dia sebagai X and then susunkan dia untuk dapatkan dia equals to 0 and that will be our fx. Okay, so kita boleh terus buat Newton-Raphson method kita.
first step kita dah ada fx kita. Fx kita equals to x cube minus 15. F prime x kita equals to 3x squared. Okay, soalan bagi initial value kat kita which is 2. So terus letak x0 kita sama dengan 2. And terus masuk kepada formula Newton-Raphson method kita. Xn plus 1 equals to Xn minus, sekali lagi saya ingatkan mesti kena tulis formula ini bersama n dia. 3xn square. Okay. So untuk nilai yang pertama, x1 sub je dulu 2 cube minus 15 over 3 2 square. Okay, tak payah buang masa kira satu-satu. Terus keluarkan kalkulator kita. Kalkulator tak nak keluar pula. Okay. So terus keluarkan kalkulator kita, terus masukkan formula yang kita ada dekat sini. Okay, so kita ada x minus correction x cube minus 15 over 3x square. Okay, so ada nilai x kita, terus tekan calculate, tekan nilai pertama kita which is 2 sama dengan. So soalan tadi minta 3 decimal places. Okay, so dalam jalan kerja mesti kena extra 1. So kita ada 2.5833. Okay, extra 1 decimal places. So untuk x2, masih lagi kena tunjuk substitution. So substitutekan 2.5833 minus 2.5833 cube minus 15 over 2.5833 square. Okay, jangan buang masa tekan calculator satu-satu, terus tekan calculate, answer sama dengan. Okay, so kat situ kita ada 2.4714. 4 decimal places Dan yang seterusnya tak perlulah substitutekan, terus tekan calculate, answer sama dengan. So kat situ kita ada 2.4662. Okay, masih lagi tak sama. So kena teruskan lagi. Untuk x4, tekan calculate, answer sama dengan 2.4662. So kalau kita tengok dekat sini x3 dengan x4 kita dah sama. So kita boleh concludekan nilai x kita sama dengan 2.466. Okay. 3 decimal places. So that is how we do Newton-Raphson method. Boleh faham? Okay ke? Boleh. Okay, Miss. Okay, so senang je. So basically kita dah habis dah chapter 1. Okay, untuk lecture hari Khamis nanti kita boleh dah start chapter 2. So apa yang saya nak buat untuk kelas, apa yang saya nak kamu buat untuk tutorial besok ialah, okay, sebelum tu boleh tengok dekat sini ada pembetulan sikit untuk soalan 2 dan soalan 5. Boleh tengok sendiri. Gantikan interval dia tu dengan sign dia. Okay. So soalan 1.1, 1 sampai 5 ni saya tak rasa ada masalah lah untuk kamu buat. Soalan 6 sampai 8 pun sebenarnya tak ada masalah untuk kamu buat. Okay, so apa yang saya nak kamu try untuk kelas saya besok, which is soalan wajib, ialah soalan ekstra 4, 5, 6. Okay, so malam ni ataupun mana-mana masa yang free lah. Saya nak kamu try soalan ekstra 4, 5, 6. Boleh? Boleh ke? Boleh, Miss. Okay, so simple saja. Itu saja chapter 1. Tak banyak pun. Okay, tak banyak benda pun sebenarnya. Basically kita just substitutekan value kita dalam calculator, kita dapat. Okay, simple je. Alright. So ada soalan ke tidak? Ada soalan? Tidak. Tiada soalan. Okay, so